Alhamdulillah, alhamdulillahil qail, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ayyuhal muslimun, ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan kepada para hadirin sekalian, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan mematuhi segala perintahnya dan bersungguh-sungguh menauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita dikurniakan dengan kehidupan yang berbahagia dan di dunia dan di akhirat. Khutbah pada hari ini bertajuk Saudaraku, dialah saudaraku. Muslimin yang dikasihi Allah, alhamdulillah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya kita dapat meraihkan Idul Adha tahun ini. Kita juga dapat melaksanakan ibadah korban yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam pelaksanaan korban, kita bersama-sama menginfakkan harta, kerja bergotong royong dan mengagihkan daging korban kepada para jemaah. Amalan ini bukan sahaja sebagai ibadah, tetapi secara tidak langsung telah menjalinkan silaturahim dan merapatkan lagi hubungan persaudaraan dalam kalangan kita. Sesungguhnya, persaudaraan menurut Islam bukan sahaja pada keturunan, suku sakat atau bangsa, tetapi persaudaraan kita adalah kerana satu agama, satu akidah dan satu kiblat. Justru, orang yang bersaudara mempunyai tanggungjawab tertentu terhadap saudaranya sesama Islam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Hujurat ayat 10, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Menurut tafsir Al-Maraghi, orang mukmin itu berketurunan daripada satu pangkat, yaitu iman yang menyebabkan mereka memperolehi kebahagiaan yang abadi. Hubungan dua orang bersaudara di dalam agama adalah seperti hubungan nasab di antara dua orang yang bersaudara dan mempunyai tanggungjawab tertentu. Hadirin sekalian, apakah tanggungjawab kita terhadap saudara kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam sebuah hadis beberapa larangan yang tidak boleh kita lakukan kepada saudara kita. Sebagaimana hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tahasadu wa la tanajasu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yakhduluhu wa la yakzibuhu wa la yahfiruh. At-taqwa hahuna." Wa yushiru ila sadrihi thalatha marat. Ya hasabi imrihim minasyarri ay yahkira akhahul muslim. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh.
Janganlah kalian saling dengki, saling menipu, saling marah, dan saling memutuskan hubungan. Dan janganlah kalian menjual sesuatu yang telah dijual kepada orang lain. Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara. Seorang Muslim adalah saudara bagi Muslim yang lainnya. Dia tidak menzaliminya dan mengabaikannya, tidak mendustakannya dan tidak menghinanya. Takwa itu di sini, seraya menunjuk dadanya sebanyak 3 kali. Cukuplah seorang Muslim dikatakan buruk jika dia menghina saudaranya yang Muslim. Setiap Muslim atas Muslim yang lain haram darahnya, hartanya dan kehormatannya. Hadis riwayat Muslim. Selain daripada itu, kita dikehendaki juga menutup keaiban saudara kita daripada diketahui oleh orang lain, sebagaimana hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah." Sesiapa yang menutup aib seseorang Muslim, nescaya Allah akan menutup aibnya pada hari kiamat kelak. Hadis riwayat Bukhari. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga memberi ingatan. Seseorang yang bermusuh dengan saudaranya di akhirat kelak tidak akan masuk syurga. Sebagaimana hadis daripada Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannata qati'ur rahim." Tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Hadis riwayat Muslim. Hadirin Jumaat sekalian, marilah kita bersatu atas dasar akidah Islam yang pasti dan disimpul mati. Bersatu dalam apa jua situasi, bersatu teguh menghadapi persekitaran dan ancaman musuh yang terang dan terselindung. Bersatunya umat Islam adalah kekuatan paling dasar ke arah pembinaan khaira ummah, yakni umat terbaik. Umat Islam berhak untuk berbeza pendapat, apatah lagi dalam soal urusan duniawi. Namun, umat Islam hendaklah terus bersatu dalam fikrah dan kefahaman mengikut garis rentas kalimah La ilaha illallah. Prinsip-prinsip penegasan Al-Quran dan Al-Hadis serta prinsip persaudaraan Islam yang kukuh. Muslimin yang dimuliakan, tahun ini kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan gejala COVID-19. Tetapi dengan kerjasama saudara seluruh rakyat Malaysia, maka musibah ini kelihatan berkurangan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Adalah diharapkan kerjasama ini terus diamalkan supaya keadaan negara kembali seperti sedia kala. Hadirin sekalian, mengakhiri khutbah hari ini, marilah kita hayati tausiah berikut. Yang pertama, umat Islam hendaklah yakin bahawa menjalin persaudaraan dalam kalangan umat Islam adalah satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, setiap umat Islam ada tanggungjawab yang mesti ditunaikan terhadap umat Islam yang lain. Seterusnya, umat Islam yang berbalah sesama saudara seagama akan menerima siksaan yang pedih di akhirat kelak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala takunu kalladzina tafarraqu wahtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Wa ulaika lahum azabun azim. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah bercerai-berai dan berselisih dalam agama mereka sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelas nyata yang dibawa oleh Nabi-Nabi Allah. Dan mereka yang bersifat demikian akan beroleh azab siksa yang besar. Surah Ali Imran ayat 105. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu was-sami'un alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh
إنه هو الغفور الرحيم.